kata apply pad to the patient. So dia jangan risau, kita takkan tukar dah. Sebab di pad ni dia tulis dah. Okey, pad sini akan tampal di sini. Ah, dia kata dah location tu, dia bagi dah tu. Okey, tampal je. Dan lepas tu satu lagi, dia kata kat mana? Sebelah ni, bawah, belah kiri kan? Alright, tampal je. Dah je, ini ni. Senang lah. Okey. So kita dah apply kan? Okay, so bila kita dah tampal, mesin ni dia akan analyze rhythm. Dia akan tulis analyze rhythm. Okay. Bila dia kata lontas ke pressure, jangan sentuh pressure. Kalau dia kata suruh shock, dah kita kena shock. Ingat, sebelum kita nak bagi shock, sebelum tekan button shock merah ni, make sure kita kena cakap I clear. Kita dulu clear, you clear, depan kita, everybody clear. Clear ni bermaksud jangan sentuh patient. Ataupun kalau sakit atas katil, jangan sentuh katil. Okay, bila dah sebut clear, I clear, you clear, everybody clear, semua sebut clear. Okay, shock deliver. Baru kita cuba shock deliver. Okay, sebab pada shock deliver, terus kita sambung buat chest compression. Dia kan kat dia dah hampir okey. Okey. 30. 2, kita akan bagi 2 low. Okey, selama 2 minit kan? So, machine ni dia akan detect selama 2 minit juga. So, cukup 2 minit, dia akan so analyze the don't touch the patient. So, bila don't touch the patient, jangan sentuh. Jangan bawa apa-apa. Biar je.